Are you two having fun? Fun at any? Gini mata. Gini. Are you enjoying your dream? أنا دني هزيك أنا دني أبي نفر apa nak jalan ni nak jalan nak pergi mana nak pergi mana ni nak pergi mana apa di mana di mana apa cu asyik lek apa kau orang ambil kamera tahu Yelah. Ni ki. Yelah tahu je. Apa nak berbual Tak cakap Ini nak cakap. Nak berbual Apa? Geram nak iPhone. Nak iPhone Nak iPhone. Kenapa? Awak. Dah mamam. Nenek dah mamam. Mamam Dah mamam. Bulat. Bukan bulat. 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 Bulan Ja Apa sah? Kenapa? Kecik-kecikku Mana Denny Haziq? Mana Denny? Apa? Tahu aja orang ambil kamera Apa? Apa asal? Geram. Ja.